Hampir 7 bulan kemelut antara balu arwah Syed Omar Mokhtar atau lebih dikenali sebagai Abam dengan ahli keluarga mertuanya telah berlaku. Khamis 10 September, Mahkamah Tinggi Syariah Shah Alam telah pun mengeluarkan keputusan bagi pembahagian harta ataupun faraid. Untuk penjelasan lanjut, Melody mendapatkan hidayah. Alhamdulillah, selesai urusan faraid tadi. Next, hadanah sebab pihak sana tidak hadir. Jadi hadanah mungkin hak jaga anak-anak. Faraid tadi macam mana? Dah selesai je. Keputusan dia bagaimana? Seperti yang dia tuntutkan dalam agama lah. Saya berpuas hati dengan... Alhamdulillah, puas hati. Doakan yang terbaik je untuk saya dengan family saya. Hidayah mungkin boleh dikongsikan berapa banyak yang ditinggalkan oleh arwah. Itu saya tak boleh nak jawab eh. Terima kasih. Kalau Hidayah boleh secara detail keputusan faraid tu bagaimana? Saya tak boleh nak bagitahu lah. Cuma saya dah bagitahu segala faraid semua dah selesai. Cuma hadanah je kes satu tu. Hidayah, apa sahaja yang difaraidkan? Maksudnya apa yang ditinggalkan oleh arwah? Rumah, kereta dan barang-barang peribadi dia. Duit semua dalam bank. Berapa jumlah wang di dalam bank tu kalau kita boleh tahu? Anggaran? Oh, saya tak tahulah. Jadi maksudnya kereta yang dikatakan sebelum ini telah ditarik itu tidak benar sama sekali? Saya tak boleh nak komen apa-apa. Nanti akan tahu jugalah. Isu RM10,000 yang dikeluarkan itu kan? Kalau boleh Hidayah kongsi apa sahaja yang Hidayah gunakan? Okey, yang boleh saya cakap kan, RM10,000 memang saya ambil tapi saya masuk ke dalam akaun anak saya. Saya tak ada guna satu sen pun. Okey, terima kasih. Terima kasih. Maksudnya ya. Hidayah, jadi mungkin boleh kongsikan sedikit mengenai isu yang sebelum ini didakwa Hidayah saman pihak di sebelah sana dan pihak sebelah sana menyaman kembali Hidayah. Jadi mungkin Hidayah boleh komen pula mengenai perkara tersebut. Komen apa-apa, terima kasih. Pada hari ini pihak di sebelah sana tidak munculkan diri dan faraid telah pun selesai dan hadanah belum lagi selesai. Jadi mungkin apa agaknya yang Hidayah mahukan, yang you harapkan selepas ini mengenai dengan kes ini? Lepas ni saya harap kes hadanah ni pihak sana hadirlah. Sedikit pesanan kepada pihak di sebelah sana. Saya harap hadir je dekat mahkamah, okey?